Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita mulakan pertemuan kita pada malam ini dengan umul kitab Al-Fatihah Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسولنا المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى <applause> اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال الله تعالى في كتاب العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا سنقل الله العظيم سورة الأحزاب ايات yang ke-21 Alhamdulillah kita rafaatkan kesyukuran pada Allah Subhanahu wa taala malam ni malam yang pertama ya daripada bulan Rabiul Anwar ataupun dalam perkataan yang lain Rabiul Awal 1444 Hijrah Allah masih lagi menjangkan usia Berikan kita ke lapangan, sihatan Sama-sama berada dalam majlis ilmu Di bulan yang sangat agung Di bulan yang asalnya kosong Tidak ada apa-apa peristiwa besar berlaku di dalamnya Tetapi bulan ini menjadi mulia Dengan kelahiran baginda Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh Jadi mudah-mudahan pertemuan kita pada bulan yang mulia ini diberikan kebaikan, rahmat, kasih sayang oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Ayah-ayah ibu-ibu yang Allah taala sekalian, yang pertama macam biasa, siapa yang masih lagi belum niat i'tikaf dalam masjid untuk ilmu boleh niat sekarang. Mudah-mudahan keberadaan kita dikira sebagai satu ibadah di sisinya insya-Allah. Baik. Malam ni insya-Allah kita akan sambung kembali perbincangan kitab kita. Kita nak tengok tentang kitab 40 hadis pilihan susunan Ustaz Haji Abdullah bin Haji Abdul Wahab wa nafa'ana bi'ilmihi wa bikitabihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Yang mana kitab ni menghimpunkan 40 buah hadis baginda sallallahu alaihi wasallam yang membincangkan tentang akhlak peribadi, sikap, kelaku, perangai yang perlu ada kepada seorang muslim ataupun yang perlu ditinggalkan oleh seorang manusia yang bergelar muslim. Ada akhlak baik mahmudah yang perlu untuk kita ikut dan ada akhlak mazmumah, akhlak buruk yang wajib untuk kita jauhi. Jadi mudah-mudahan dengan mempelajari kitab yang seumpama ni menjadikan kita lebih mengetahui berkaitan dengan adab Islam, akhlak Islam dan paling tidak kita dapat mengamalkan dalam kehidupan kita apa yang baik insya-Allah. Dan malam ni insya-Allah kita sambung muka surat yang ke Muka surat 23. Poin nombor berapa ni? Poin nombor 5. Oh, tak habis kita juga tu noh. Baik. Siapa yang ada kitab boleh buka muka surat 21 balik. Kita baca hadis yang dahulu, baca terjemahan dia, sekali kita sambung poin yang ke-5. Kita masih lagi berada di bawah tajuk yang kelima daripada kitab kita ini. Yang mana tajuk yang kelima berbicara tentang isu mematuhi hak-hak jalan mematuhi hak-hak jalan. Wa qala al rahimahullahu taala wa nafa'ana wa fid amin alamin. Tajuk yang kelima, mematuhi hak-hak jalan. Dalam perbincangan yang lalu bulan lepas, kita dah bincang sikit berkaitan dengan beberapa peraturan yang perlu untuk di amalkan oleh setiap orang Islam. Orang Islam kena jaga peraturan ni. Khususnya bila dia duduk di tempat orang ramai. Bila dia duduk di tempat orang lalu lalang Bila dia duduk, duduk di satu tempat Yang mana di hadapan dia orang duduk pimai-pimai Mana-mana orang yang bergelar Muslim Orang Islam Islam telah mengajarkan kepada kita Adab, akhlak, cara Bila duduk di tempat-tempat yang seumpama ni Dan kita yang mengaji malam ni Sebagai orang Islam Kita kena reti paling tidak sikit sebanyak Adab kita bila duduk di tempat orang ramai ni jadi mudah-mudahan perbincangan kita malam ni ada faedah yang kita perolehi. <tuh> Baik, cuba tengok hadis yang dahulu. An Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal, "Iyyakum wal julusa 'ala at-turuqat." Wa fi riwayatin bit turuqat. Faqalu, "Ma lana buddun? hiya majalisuna natahadathu fiha." قال: فإذا أبيتم إلا المجالس فأعطوا الطريق حقها. قالوا: وما حق الطريق؟ قال: غض البصر، وكف الأذى، ورد السلام، والأمر بالمعروف، والنهي عن المنكر، أو كما قال رواه البخاري ومسلم وأبو داود. <applause> Daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Hendaklah kamu mengelak daripada duduk-duduk di pinggir jalan. Jawab para sahabat <coughs> Jawab para sahabat Kami tidak ada tempat lain. Hanya itulah tempat kami duduk dan berbual-bual. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Apabila kamu enggan kerana di situlah tempat duduk kamu, maka berilah hak-hak jalan. Sahabat bertanya, apakah hak jalan itu? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tundukkan pandanganmu. Jangan menyakiti. Menjawab salam dan serulah kepada kebajikan serta mencegah kemungkaran. Hadis riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim dan juga Imam Abu Dawud. Ayah-ayah, ibu-ibu dan rahmati Allah Ta'ala sekalian Hadis yang kita bicara pada malam ni ataupun yang kita dah bicara bulan lepas malam ni sambunglah. Berkaitan dengan beberapa peraturan yang perlu untuk kita ikut bila kita duduk tepi jalan. Khususnya bila kita duduk di satu tempat depan kita tu orang duk pimai-pimai. Ayah-ayah yang memang mengaji malam ni duduk di kedai, makan di kedai. Bila duduk di kedai depan kita tu orang duk pimai-pimai. Sama ada depan kita tu jalan raya ke, minitar ke, paling tidak depan kita tu orang lalu lalang. Rupanya bila kita duduk di tempat seumpama ni Ada peraturan yang kita kena jaga Kita duduk di pasar malam Depan kita tu orang duduk pimai-pimai Kita jadi peniaga ke, kita jadi pembeli ke Ataupun kita tunggu orang ke Kita berada pada satu kedudukan Depan kita tu orang duduk lalu lalang Rupanya ada peraturan Waktu kita duduk kat situ Ada peraturan yang kita kena ikut bila kita duduk kat situ Dan tak kira lah mana-mana tempat pun kita duduk Depan kita tu orang ramai Orang lalu lalang Rupanya ada beberapa perkara kita nak kena jaga. Para sahabat Nabi SAW, saya ringkas lah, pasal kita nak baca poin nombor lima. Rumah para sahabat dulu, dulu lah. Ni cerita waktu duduk di Mekah dulu. Rumah para sahabat ni dekat-dekat. Jadi bila dekat-dekat, para sahabat ni suka duduk dekat kaki lima. Rumah orang Arab kan, turun-turun rumah, ada kaki lima sikit, lepas tu jalan. Rumah pesyai orang Arab macam tu. Kita ni Rumah kita ada pos kereta, ada laman, tu yang duk bubuh macam-macam dengan kerusi, gazebo, apa pun macam-macam lah. Tapi rumah orang Arab turun-turun ada kaki lima sikit terus jalan. Jadi budaya orang Arab, mereka suka duduk dekat kaki lima tu. Lah. Duduk tenggek dekat kaki lima tu. Lah. Bukan duduk merapu dah. Para sahabat tak sembang benda merapu. Para sahabat tak buat perkara-perkara yang mengundang dosa. Kulluhum udul. Semuanya adil. Jadi bila para sahabat duduk di situ, duduk menyembang di situ, rupanya suasana tu tak cantik bagi seorang yang bergelar muslim. Akhlak tu cukup tak baik bagi seorang yang bergelar muslim. Jadi Nabi SAW sebut kepada para sahabat, "Iyyakum wal julusa bit Nabi kata jaga-jaga, tak jaga. usah so, duduk-duduk tepi jalan ni. Jangan duduk tempat-tempat macam ni. Nabi SAW tak bagi duduk sebab akhlak tu nampak huduh, nampak tak cantik. Para sahabat bila dengar arahan baginda ni, para sahabat merasakan kami bukan duduk buat salah. Kami bukan duduk buat merapu. Kami duduk ni, kami menyembang benda-benda yang elok. Kami bukan buat benda-benda yang tak sepatutnya. Jadi para sahabat kata pada baginda, Ya Rasulullah, Innama hiya majali sunnah. Kami ni mana ada tempat lain dah. Sini je tempat kami ada. Ni je pot yang kami ada nak menyembang. Kami memang ada tempat lain lah. Nata hadathu fiha. Kami nak bermasyarakat pun di sini je lah. Lalu Nabi SAW sebut, Fa'idha abaitum illal majalisa. Kalau kamu tak ada tempat lain dah, sini je tempat kamu nak duduk. Nabi kata, Fa'atu at-tariqa haqqaha. Tolong jaga peraturan masa duduk tempat-tempat macam ni. Jaga undang-undang bila duduk tempat macam ni. Jaga akhlak bila duduk tempat macam ni. Para sahabat tanya, apa hak jalan tu? Apa tanggungjawab tu? Apa peraturan tu? Apa undang-undang tu? Apa akhlak bila duduk tempat-tempat macam ni? Nabi SAW menyebut ada empat akhlak. Ataupun empat peraturan, empat undang-undang. Yang pertama Nabi sebut, Ghadul Basar. Tunduk pandangan. Rupanya nombor satu, bila duduk tempat-tempat macam ni, benda paling besar kena jaga, mata kena jaga. Jangan liap. Duduk di tempat macam ni, mata kena jaga jaga mata ni daripada apa Ustaz? Daripada tengok perkara-perkara ulama sebut tu. No, paling basic sekali perkara yang menekkan nafsu. Yang tu kena jaga dulu. Jangan duk tengok bini orang, jangan duk tengok anak dara, jangan duk tengok janda. Jangan duk tengok orang duk pimai-pimai tu. -pimai Sedangkan agenda utama orang duk tepi jalan yang tu maknanya. agenda utama duk tempat-tempat orang lalu lalang ni maknanya agenda utama yang tu ya. Rupanya orang Islam dia kena jaga akhlak ni. Dia kena jaga kelaku ni. Duduk di tempat macam ni, mata kena jaga. Jangan liak sangat. Dan kita dah bincang bulan lepas tajuk ni panjang lebar. Ada kesan. Rupanya orang yang tengok benda-benda macam ni, dia ada kesan pada diri dia. Ada kesan pada hati dia. Ada kesan pada pemikiran dia. Ada kesan belakang. Ayah-ayah yang mengaji malik. Saya ulas sikit dulu. No, pasal sekejap kita nak baca poin nombor lima. Eh. Ayah-ayah yang main mengaji malam ni Cuba cek tengok kita dengan Quran macam mana Rupanya antara Antara lah Antara faktor Kita tak suka baca Quran Tak suka tengok Quran Kalau baca Quran pun kita gelisah Kira nak habis Hawaii Antara satu punca dia Kita memiliki dosa pada mata Lepas tu kita tak suka tengok pada Quran Awak yang senyap apa ya? Antara sebab Antara bukan salah satu-satunya sebab betul. Antara sebab Kenapa kita ingatan kita lemah Kenapa kita tak kuat ingatan Kenapa cepat lupa Kenapa ustaz baru baru dengar ustaz Lepas tu tak teringat dah Antara punca dia apa? Mata Tajuk tu simple Iman Syafi'i mengadu pada Tuk Guru dia Syakautu ila waqi'in su'a hifzi Aku mengadu pada Tuk Guru aku Imam Waqi' Tentang hafalan yang yang lemah yang paling yang buruk yang tak kuat kata tok guru imam syafi'i fa arsyadani ila tarkil ma'asi tok guru aku bagi panduan supaya tinggalkan maksiat wa bi anna al ilma nuru dan tok guru aku bagi tahu pada aku ilmu ni cahaya wa nurullah la yuhda lil 'asi cahaya Allah ni dia tak turun pada orang buat maksiat dan ulama bahas apa penyebab apa yang menjadikan imam syafi'i hari tu apa lupa Pasal Imam Syafi'i hari itu apa tak teringat. Rupanya antara yang diperolehi Imam Syafi'i sebelum main mengaji ternampak bukan saja tengok nah. Kita saja tengok. Imam Syafi'i ternampak betih orang perempuan. Ternampak bukan saja tengok, tertengok. Itu pun bagi kesan. kita paha amoi, telah. Tambah duk belas manja ya kan. Anu tengok ni tengok rupanya dia bagi kesan. Ya. jaga Tak apalah lepas ni pakat-pakat jagalah. Nah, duduk di tempat orang pimai-pimai ingat mata jaga bagi elok. Jangan liak sangatlah. Betullah. Dia noh, senang sebut dalam bahasa mudah jangan liak sangat. No? Baik, selesai. Poin yang kedua, yang ni yang kita akan kongsikan hari ini iaitu jangan menyakiti. Apa maksud jangan menyakiti? Satgi kita bincang. Menjawab salam, satgi kita bincang dan suruh buat baik, cegah buat jahat, yang ni akan kita bincang malam ni insya-Allah. Baik. Cuba tengok poin nombor lima <coughs> poin nombor satu, dua, tiga kita dah bincang tentang keadaan orang Arab waktu zaman Nabi SAW. Poin nombor empat, kita dah bincang isu pandangan mata. Selesai, kita tak payah ulang banyak kali. Malam ni kita nak tengok poin nombor lima pula. Poin nombor lima ni cerita tentang isu kedua. Peraturan kedua bila duduk tepi jalan. Baik, cuba tengok poin nombor lima. Yang kedua, jangan menyakiti orang. Peraturan yang kedua bila duduk di tempat orang lalu lalang, duduk di tempat orang pimai-pimai, duduk di tempat orang ramai, antaranya jangan menyakiti orang. Menyakiti itu macam mana? Sama ada dengan lidah satu, anggota dua, atau sikap dan gerak geri tiga. Rupanya bila kita duduk di tempat orang pimai-pimai tu, antara tanggungjawab kita duduk di tempat tersebut, jangan sakitkan orang. Bahasa kita hari ini Jangan kacau orang Sama ada kacau tu dengan lidah Lidah ni maksud dia mulut eh? Tengok orang lalu ai, Seorang aje ke Contoh Contoh eh? Kacau orang tu Kacau orang ni Ataupun dalam keadaan mulut kita ni menghina orang Maidah, maidah Dia ni semua dunia Dia ni may. Contoh Rupanya bila duduk di tempat seumpama tu Kita dilarang untuk menyakitkan orang dengan mulut kita Tak boleh Ayah-ayah duduk tepi jalan. Duduk kat, contoh lah ni contoh. Duduk kat kedai kopi. Kan? Bila duduk kedai kopi tu, kita duduk dekat kerusi. Kerusi kita tu, meja kita tu menghadap tu pada jalan. Oh sedap sambil minum boleh tengok macam-macam. Itu satu hal. Lepas tu, apa saja yang dilihat, dia suka ulah. Tengok orang ni, ulah. Tengok orang ni, ulah. Tengok nampak orang ni, ulah. Semua kira nak ulah. Itu dia kira menyakiti orang dengan lidah. yang senyap gaya orang lain. <guluh> kan? Sebab tu bulan lepas kan saya cadang kan. Ayah-ayah kalau pergi minum di kedai, duduk di mana-mana tempat. Kalau boleh cari tempat yang depan kita tu dinding. Kalau boleh duduk di satu tempat, depan kita tu tak ada orang lalu lalang. Elokkan orang lalu lalang ramai-ramai depan kita. Cari tempat macam tu duduk. Kalau dah tak ada, tak upayalah. Tapi kalau boleh pergi makan di kedai ke, pergi mana duduk. Kalau boleh cari tempat yang bila kita duduk, kita tak nampak orang pergi main-pergi main. Mengadap lah kok mana-mana tempat. Sebab apa? Takut kita tak mampu nak jaga peraturan ni. Dia duduk dekat tempat tersebut. Duduk kat pasar raya. Ustaz. Duduk tunggu isteri shopping. Dia duduk sandak Sambil sandak dia duduk perhati. Orang pimai, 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 pimai. Dah pimai, pimai. Mulut dia. Eh, lah, ada lah, ada lah. Kata-kata huduh lah. Kena jaga lah. tu kena jaga semua lah. Kita orang Islam. Kita ni duta kepada agama kita. Berapa banyak manusia masuk Islam dengan tengok akhlak orang Islam. ya. Berapa banyak orang berkenan dengan Islam sebab tengok akhlak orang Islam. Dan berapa ramai manusia benci dengan Islam sebab tengok perangai orang Islam. Ini nak kena jaga orang ni. <coughs> Ada setengah orang benci dengan Islam pasal apa? Pasal dia tengok perangai orang Islam. Ya. Dia bukan apa Dia benci dengan perangai orang Islam Akhirnya dengan Islam-Islam sekali dia meluat Lepas tu kena hati-hati Kita bila duduk di tempat orang ramai Kena jaga juga peraturan ni Kelaku tu kena jaga Faham kan saya duduk cerita ni Boleh <guluh> no? Alright, sebab <tuh> Ataupun dengan anggota Anggota ni duk pergi sekat duk pergi kacau Jenis-jenis macam tu lah Ataupun dengan sikap dan gerak geri duk tengok dengan ujung mata kan? Tengok orang lalu Dia tengok orang Supaya nak telan orang Ada Tengok Dia kan buat apa Mulut tak cakap Tapi mata Tak kira lah Sama ada dia tengok tu Tengok nak telan ke Tengok marah ke Tengok perli ke Tapi ni Mata kan? Tak boleh Tak Sambung. Ni pengarang kita kita buat contoh-contoh lain. Buat tengok. Contoh yang diberi oleh beliau ya? seperti memukul tanpa sebab. Boleh tak? Ya? Ha ni saja-saja jalan pukul orang. Saja jalan ketuk orang. Tak boleh. Ya. Mengambil milik orang tanpa izin. Tak boleh ya? Ya. Atau menghalang dan menyempitkan jalan dengan macam-macam cara. Tak boleh Ayah-ayah ya. tengok cerita seniman bujang lepuk eh. Tengok Sarik Dol. Kacau Cik Salmah balik kerja. Ya? Ha, tu pun satu contoh tu. Tu dia bagi menyakiti orang. Cik Salmah naik basikal, dia duduk pergi kacau sekat. Cik Salmah pun terbalik. Oh. Bila terbalik, abang kata nak repot polis, dia tak apa repot semua polis, repot semua tok qadi, tu panggil kacau. Tu dia panggil menyakiti orang. Boleh macam tu Ustaz? Tak boleh. Tu contoh lah. Nah. Boleh macam tu? Tak boleh. Sebab tu yang main mengaji, saya tahu yang main mengaji tak buat. Ni kita ambil panduannya lah. No? dan menyempitkan jalan dengan macam-macam cara seperti membuang sampah sarap tak boleh ya. kita duduk di tempat orang ramai kita duduk buang sebab tu ayah-ayah jaga no. saya baru mengajak je tajuk ni pagi tadi tajuk apa Ustaz? tajuk kita zalim tajuk dia zalim di antara perkara yang kita kena ambil perhatian Allah Ta'ala bagi kat kita alam ni suruh kita jaga Allah Ta'ala jadikan kita daripada tanah surah Hud ayat 61. Allah Ta'ala sebut Allah Ta'ala jadikan kita ni daripada tanah dan Allah Ta'ala suruh kita ni urus tanah ni tanah ni dengan maksud bumi Tuhan buat kita daripada tanah daripada bumi ni dan Allah Ta'ala suruh kita takbir bumi ni urus bumi ni sebab itu orang yang uruskan bumi dia dengan baik dia dikira adil dengan bumi ni dia uruskan kurniaan Allah ni dengan baik tapi kalau dia urus cara tak betul dia dikira zalim dengan apa yang Allah Ta'ala bagi ini. Salah satu dia isu kebersihan. Baru boleh tiap bagi tadi. Kita naik kereta, kita duduk di mana-mana, kita buang sampah. Ini cerita buat sampah lah, dah sebut sampah kan. Kita ada tu sistem ni, kan. sistem ni telah wujud, sistem pelupusan sampah. Kalau rumah kita ni ada tong sampah, kita disediakan dekat taman tu, tempat buang sampah dah selesai, elok dah sedia. Rupanya tanya kita, sampah, buang tong sampah. Bila ada sampah satu tempat untuk kumpulkan sampah, sampah tu buang bagi masuk lentung sampah. Jangan duk lempak tepi je. Tu kira takut kita menyakitkan orang. Lalu-lalu naik motor lempak motor ya. Masuk tak masuk belakang kira. Kadang sambil bawa motor sat, bawa kereta, sampah jatuh tengah jalan. Tinggal aku tu ya. Rupanya perbuatan tu dikira menyakitkan orang tu. Pasal laluan tu orang duk pimai-pimai. Yang main mengaji jangan buat tau. Lah. Yang main mengaji jangan buat. Nak buang nak buat apa buat, buat bagi elok, cuci bagi elok, melempak bagi masuk elok, duduk dalam tu elok. Islam ada peraturan ni? Ada lama dah. 1400 tahun pun peraturan ni ada. Cuma ada orang Islam ikut dan ada orang Islam tak mau ikut. Tu ya. Any question? Kita rasa perkara tu biasa, tapi rupanya perkara tu menyakitkan orang. Sakitkan orang hak duk pimai, pimai tak Tapatah lagi kalau minitar jalan raya, tempat buang sampah tu tepi jalan raya. Dia lalu-lalu dia lempaknya. Sampah tu bergolek atas jalan raya, bukan masuk lentung, duk golek tepi jalan raya dia tinggal. Oi jangan. Nah, tak boleh oh. Ada soalan? Semangat jaya ni tak ada orang. Ada. Ada orang. Ha. Kalau ada kita minta kalau boleh macam ni. Yang main mengaji dulu. Kita yang mengaji. Kalau kita tak buat perubahan. Siapa lagi nak buat perubahan. Kita buat dulu. Lepas ni sampah. Buang lah sampah. Kalau ada orang yang buang sampah di keliling kita tu. Kita nampak. Kalau boleh teguk. Teguk. Kalau rasa ustaz. Payah ustaz. Eh. Jenis lah kalau teguk. Dia buat keluar. Steering lock. Macam. Contoh. Tak boleh teguk Allah ustaz, Manusia lah, tak boleh teguk. Kalau tak boleh teguk, kita tunjuk kita dengan pakaian kita dengan adab kita akhlak kita orang tengok kita orang kenal ni Melayu ni orang Islam tengok orang buang sampah ni kita ambil kita buanglah tu sampah kita tak mampu nak tegur kita tegur mereka dengan akhlak kita cukup tak boleh nak tegur dengan lidah ustaz tak mau dengar tegur dengan akhlak kita cukup dia panggil lisanul hal tunjuk kelaku bagus kita cukup Boleh jadi orang yang buang sampah tu terkesan. Satu. Boleh jadi orang buang sampah sikit pun tak terkesan. Kita buat itu dia tak terkesan Ustaz. Tapi ramai lagi manusia lain yang pasti akan terkesan. Jadi ya. Hmm. Tambah zaman lah zaman apa-apa benda rare semua orang rakam. <laughs> tak sebab saya nak main sini tengok kak. Budak pakcik tu. Dia pun kan pakai dashcam. Rakam dalam kereta. Pak cik tu hantar anak pergi sekolah. Bila sampai-sampai tepi tempat sekolah tu lah. Pak cik tu nak turun. Rupanya bila nak turun motor dia terbalik. Anak dia hidup ada tepi tu anak perempuan lah tapi sekolah menengah. Anak dia perempuan tu tengok tengok merata. Takut kawan-kawan nampak malu kot. Tapi dia tak angkat ayah dia sampai ke sudah. <laughs> dia tak angkat ayah dia sampai ke sudah. Dia tengok lah, dia tak angkat. Tak apalah. Video tu orang rakam orang buat ulasan pakar duk ulas minta maaf nu bahasa tu ada yang kata bodoh lah ada yang kata apa lah tak kerti jaga ayah malu apa ayah miskin tu ayah hang lah apa nampak tak benda kecil itu pun orang rekam orang boleh ambil pengajaran Lepas kita ni sebagai duta, kena jaga ni. Benda-benda macam ni kena jaga ni. Saya pernah tengok sekali. Sampai hari ni saya ingat, ni saya tengok sendiri lah. Dekat macam bubuk. Cerita lama lah. Pasal saya lalu kat situ Nampak tu yang Allah oh, Allah Bagus ya. Eh. Sampai hari ni dia bagi kesan Walaupun saya tak buat Tapi tengok ada orang buat Saya lalu Bila lalu dekat macam bubuk Tak sebut lah di kawasan mana Tapi Macam bubuk lah Saya lalu kawasan tu Tiba-tiba ada satu kereta mai Di belah sana Dia laju Dia main, main main dia, dia langgak pang, Dia langgak anjing Tak apa Kereta tu langgak anjing Lepas tu dia terus ya. Eh. Anjing Anak anjing kecil ya. Eh. Dia langgak saya duduk tunggu traffic light masa tu. Jaito tu mai melanggar. Mungkin dia dia ligan ni kot, dia ligan apa? Trafik light hijau tu, dia dia lari, dia langgar. Anak anjing tu duk golek tengah jalan tu. Saya pun duk tengok, Allah usia Tapi kita duk belas sini, tunggu trafik light. Tiba-tiba lalu tengok ada satu pak cik ke ha. Dia orang situ rasa dia tak pakai helmet. Ke tepi ha. Dia tengok anak anjing tu duduk atas jalan tu. Dia tongkat motor tak tepi. Saya tengok dia ambil sesuatu dalam dia punya raga tu, ambil sebuah kabak tu, dia ambil sebuah kabak tu, dia piuh dekat anjing tu, angkat, tak ada. Dia tak ada, lempang tu tak ada, tu yang boleh tengok pangai dia tu, tak ada, pegang-pegang lempang tu tak dia ambil tu, dia piuh kat tepi dia, tak ada. Saya tengok benda tu, kata Allah, oh, benda simple lah pun. Tapi kita tengok pangai dia tu, oh bagus oh. Yang tak tahu kata dia orang dia buka kepiah, ada kepiah atas kepala. Simple ya, tak gaduh cakap pun. Dia angkat, dia pegang, dia pegang surat khabar, dia angkat tu. Dia pergi tepi, dia pergi tepi, tu dia letak pelan-pelan Dia tak ada lempak pun tak ada. Kalau kita ni lempak masuk lautan Dia tak, dia angkat, dia tak tepi elok. Kira hari itu, peristiwa tu jadi lama dah, berapa dah. Waktu saya kerja berjabat zakat eh. Tapi peristiwa tu bagi kesan yang sangat besar apa hari ni. Nak bagi tahu nak ajak saya lah sebenarnya. Kadang-kadang kita nak ajak Islam pada orang ni, kita tak perlu dengan cakap pun. Perangai kita lah cukup. Perangai kita pun dah cukup. Faham tak bahasa saya? Boleh kan? Sebab tu tajuk hari ni kita bicara tajuk buang sampah tu. Saya rasa tak salah kita buang lentung. Kalau ada orang buang kat tepi, kalau kita ada di situ boleh ambil, ambil buang lentung. Walaupun nampak simple. Tapi kalau semua yang main mengaji buat, Allah. Kita boleh tengok sebarang jaya akan jadi satu kawasan yang cantik ya? Bukan cantik dari sudut apa nama alam sekitar tu. Tapi akhlak orang Islam di sebarang jaya akan nampak cantik. Hmm. Benda simple lah. Ya? Eh? Ini tambahlah hari ini keluar berita pula Denggi di Pinang ini meningkat pula dah Rasa elok lah tu Kebersihan kena jaga <laughs> Denggi naik hmm, Tak tahulah Keluarlah berita lah ni Baik sambung Dan sebagainya tak kiralah apa saja Sampah sarap ke kayu ke apakah Yang boleh menyakiti dan merosakkan pengguna-pengguna jalan Yang ni perlu dielakkan oleh orang yang duduk di tepi jalan ataupun orang yang menggunakan tempat orang lalu lalang. Boleh noh? Pakak-pakak jagalah. Kesimpulan dia jangan menyakitkan orang. Yang ketiga. Jam <coughs> kobar. Apa suku? Okey. Yang ketiga, tanggungjawab kita bila duduk di tempat orang lalu lalang, duduk di tempat orang ramai, duduk di tempat yang depan kita tu orang duk pimai-pimai, yang ketiga adalah menjawab salam. Duduk tempat macam ni, kena jawab salam. Kalau ada sepuluh orang lalu, sepuluh orang bagi salam, sepuluh orang kita kena jawab salam. Siapa-siapa yang lalu di kawasan tersebut bagi salam kepada kita, kita kena jawab salam. Itu tanggungjawab kita. Ucapan salam adalah sebagai tanda kasih mesra sesama orang Islam. Tanda mesra sesama orang Islam, tanda teguran orang Islam ni, salam. Salam ni macam ni lah, Assalamualaikum. Kalau tak boleh dengan mulut, ni. Yang ni pun dikira isyarat salam. Ni sekerana Nabi Wasallam baginda lalu fa'alwa yadahu bitaslim Nabi angkat tangan sebagai isyarat salam sebab itu kalau kita pergi tempat orang mana-mana kita angkat tangan macam tu ataupun orang angkat tangan macam tu balas balik macam tu jangan buat senyap tu lah. balas balik ayah-ayah duk naik kereta selisih kat minitar tu ban busuk tu nak lintas pergi kot belah apa majlis batu tu Duk selisih kot tu baik ada ketika bila kita selisih orang berhenti ataupun kita terpaksa berhenti orang lalu ataupun orang berhenti kita lalu angkat tangan ni sebagai isyarat salam kalau orang kereta tersebut angkat kita tanggungjawab kita angkat balik angkat ini lambang salam nah jangan duduk lalu tak reti jangan orang bagi laluan pada kita dia orang angkat kita angkat ataupun kita angkat orang tu balas balik Rupanya kena balas samaan Ini. Jawab salam. Ada soalan nak tanya? Dua-dua tangan Ustaz. Allah ha, ni satu penghormatan yang besar. Bukan setakat satu tangan. Dua tangan tu yang kat Ustaz. Oh gitu kemain. Boleh angkat dua, dua tangan. Tapi kalau naik motor tak boleh. naik motor buah dua tangan ke tu. Allah kau pisang. Ha? Eh, kan? tapi kalau ada ketika boleh. Buka tingkap kat tangan boleh. Yang penting bila orang angkat tangan kita angkat tangan. Sebab ni ganti salam. Apatah lagi kalau kita duduk di tempat kita duduk di satu tempat depan kita tu orang lalang. Orang angkat tangan. Kita sebagai orang yang duduk di tempat tersebut angkat tangan balik balasan kepada dia. No. Ada soalan lain? Masih mah, soalan yang sangat baik. Ada soalan lain? Kau malu nak tanya orang macam mana? Boleh kan, no? Insya Allah. Nombor. Manakala diberi salam, maksudnya apabila diberikan salam, maka wajiblah dijawab sebagai membalas ucapan selamat sejahtera. Lebih-lebih lagi apabila orang yang memberi salam itu bertujuan baik. Bukan untuk maksiat dan kejahatan. Bila orang bagi salam, jawab. Itu tanggungjawab kita bila duduk di tepi jalan. Menjawab salam adalah di antara hak-hak jalan yang wajib dipraktikkan demi mencipta kepribadian masyarakat Islam. Kan? Maksud dia menjawab salam ni wajib orang Islam kena praktik. Antaranya nak jaga tanggungjawab kita bila duduk di tepi jalan. Ayah-ayah ibu-ibu yang main mengaji malam ni, saja share lah saja. Ayah-ayah ibu-ibu pernah dengar tak berkaitan dengan doa para malaikat? Kan bila mana-mana manusia kita mendoakan kebaikan kepada orang lain. Kita ni bila doakan kebaikan kepada orang lain. Kan malaikat akan mendoakan kita dengan walakal mithlu. Bagi kamu macam tu juga. Ataupun kalau kita terjemah lorak pining kita lah. Bila kita doakan kebaikan kepada orang. Malaikat akan doakan kita. Hang pun dapat sebijik macam ha, tu juga. Itu senang terjemah. Hang pun dapat sebijik macam tu juga. Sebab itu antara amalan yang patut ada pada kita ni. Ni amalan ni patut ada pada semua orang Islam, khususnya kita main mengaji ni. Kita Allah wah, oh, sakan malah ni. Kita sepatutnya banyakkan mendoakan orang lain dengan kebaikan. Kalau boleh doalah banyak-banyak pada orang. Contoh macam inilah Kita dengar orang anak dia berjaya, paksa berjaya, Paling tidak doakan kejayaan anak dia tu. Mudah-mudahan oh, anak anak berjaya. Mudah-mudahan nanti dapat masuk universiti. Mudah-mudahan nanti berjaya dalam hidup. Boleh tolong hang sebagai mak ayah. Mudah-mudahan anak ni boleh jadi bekai masuk dalam syurga. Doa, doa kat dia. Doa. Rupanya bila kita mendoakan sahabat kita, orang lain ni, kita doakan mereka. Malaikat akan doa pada kita. Kamu pun dapat macam tu Dia sebut mislu. Mislu ni maksudnya sebijik lah. Pasal kita lah sebijik. Kalau syabih nazir lain ni mithlu sebiji terus eh, dapat. Kita tengok orang naik pangkat. Ya Allah, mudah-mudahan oh, kamu naik pangkat, mudah-mudahan kamu berjaya. Mudah-mudahan dengan pangkat ni menjadikan kamu lebih taat perintah Allah. Mudah-mudahan dengan pangkat ni kamu dapat buat kerja amal makruf nahi mungkar Mudah-mudahan dengan pangkat ni kamu jadi sekian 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 sekian. Doakan kebaikan dia. Ya? Allah Taala sorry, malaikat akan mendoakan. Kamu pun dapat benda yang sama. Yang ni hari ni lah orang lah tak buat. Dia tak mau buat. Nah, sebab tak tahulah mungkin ada sikit sakit hati ke apa wallahu alam lah. Sedangkan ini adalah satu cara yang menyebabkan doa kita cepat mustajab. Hajat kita cepat diterima oleh Allah Taala antaranya doakan orang tu. Nah. dengar kawan kita kahwin seorang lagi, contoh-contoh. Nah, jumpa dia, mudah-mudahan bahagia. Mudah-mudahan dapat anak cucu. Bini hang umur berapa hak baru ni? Dia kata umur 24, masya-Allah. Hang kat 60 dah noh. Masya-Allah. Mudah-mudahan bahagia. Doa. Contoh, ibu bapa jangan marah contoh. Contoh, doakan kebaikan pada dia. Malaikat akan mendoakan kebaikan yang sama pada kita. Dan salah satu daripada doa yang paling senang untuk diucapkan adalah assalamualaikum. Bila kita bertemu dengan mana-mana manusia kita doakan assalamualaikum kesejahteraan atas kamu ataupun lorat kita ni kamu selamat rupanya dia balas balik dia kata waalaikumussalam kamu pun selamat rupanya malaikat mendoakan kamu pun akan dapat selamat sama seperti mana dia rupanya bila kita mendoakan keselamatan pada orang malaikat akan doakan keselamatan untuk kita sebab tu jangan miss doa ni sebab tu jumpa orang Assalamualaikum. Assalamualaikum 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 Supaya paling tidak kita dapat doa para malaikat Boleh dapat tak tu neno, no InsyaAllah lah Pakat-pakat ambil Baik Semua Poin yang ketujuh Habis lah Ini Cerita bak jawab salam ya. <coughs> Baik yang keempat Tanggungjawab ni yang terakhirlah Kita perhabis sikit Lepas kita berhenti No yang keempat, tanggungjawab kita bila duduk di tempat orang lalu lalang ni, menyeru kepada kebaikan, mencegah kemungkaran. Oh, yang ni tak upaya. Duduk tepi jalan, nampak benda baik kena suruh, nampak benda tak elok kena cegah ha? Nampak ada peragut, nampak ada orang kena rompak, nampak ada orang yang sekian-sekian jadi mangsa. Kita duduk di tempat tersebut, kita duduk tepi jalan, kita nak kena bangkit tolong, bantu orang yang ditimpa musibah ha? ni. Nah, itu tak upaya, itu tanggungjawab kita. Ha? No? bermaksud menyeru kepada kebajikan mencegah kemungkaran ini bermaksud hendaklah sentiasa dijaga maslahat dan kepentingan bersama supaya jangan sampai ada yang mengganggu dan merosakkan masyarakat ramai bila kita duduk tempat macam tu kita perlu jaga amar makruf kita juga kena buat nahi mungkar contoh buat tengok ni pengarang kita kita buat contoh dia kata umpamanya apabila ternampak di kalangan mereka orang-orang yang kacau anak-anak gadis nampak orang duk kacau anak dara atau mencuri ataupun nampak orang duk mencuri kita duk tepi jalan duk di tempat tersebut nampak orang duk buat kelakuan mencuri ataupun merosakkan harta barang harta benda orang ataupun tengok orang tu duk perosak curi ke tukar ambil tukar pelingkup ni ke pecah tayar kereta ke apakah. dan kerajaan ataupun dia duk perosak tu kereta kerajaan dulu ada lah perosak pondok telefon perosak apa nama stesen bas stesen bas pula perhentian bas saya apa kan. Ambah. dulu ada lah contoh ni. Jangan marah lah. Pengarang kitab kita ni buat contoh yang seumpama ni. Sebab kitab ni dikarang tahun 1978. Jadi contoh yang beliau bagi tu contoh zaman beliau. Kita 2022. Hampir 50 tahun lah ni. Jadi contoh tu mungkin sikit berbeza lah. Tapi lebih kurang asas dia sama macam tu juga lah kan, rosakkan harta benda kerajaan dan sebagainya maka wajiblah bagi mereka yang duduk di tepi jalan ni yang mana duduk tepi jalan tadi yang nampak peristiwa ni wajib berusaha sorry wajib bagi mereka yang duduk di tepi jalan berusaha mencegah dan menyeru kepada kebaikan oh kena cegah Ustaz kena cegah baik dalam melaksanakan ah yang ni ambil perhatian sikit nah macam mana saya nak cerita pasal hadis ni banyak orang salah faham ni tengok sikit nah dalam melaksanakan kehendak menyeru dan mencegah kemungkaran haruslah pandai dan wajar. Nak cegah kemungkaran, nak suruh orang buat baik, nak cegah kemungkaran, hak ni kena pandai. Dengan melihat kepada suasana dan keadaan, kena tengok sama. Kalau kata hak pi duk curi tu ustaz, ada 10 orang ustaz eh Hak duk nak curi motor tu saya seorang. Habis tu kita nak pi cegah, nak pi serbu dekat 10 orang tu ke? Nah, tu tak cerdik tu tak cerdik. Kalau kita seorang duk pi buat hero tu pakai kita kenalah. Habis tu ada cara lain tak ustaz? Ada cara lain. Ya ni kita tengok. Apa dia? Baik. Sebuah hadis ada menyebutkan marra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati' fa bi lisanihi wa illam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhaful iman. Siapa di antara kamu melihat kemungkaran hendaklah ia mencegahnya dengan tangan. Tangan tu maksud dia kuasa. Tulis hati itu kuasa. Jika tidak berkuasa dengan tangan, cegahlah dengan lidah. Siapa ada kitab, atas lidah itu tulis itu, bercakap atau menulis. Ha, cakap atau tulis. Dan jika tidak berdaya juga, cegahlah dengan hati. Siapa yang ada kitab, atas perkataan hati itu tulis itu, tunjuk benci. Tunjuk benci. Ha, tunjuk meluatlah lorak kita ni. Cegah dengan hati itu maksudnya, tunjuk meluat kita tu. Itulah yang cegah dengan hati ini selemah-lemah iman. Baik. Ayah-ayah ibu-ibu yang main mengaji malam ni. Sikit ya. Sikit lah. Kita bincang hadis ni sikit sebelum kita tutup. Kita selalu bila sebut hadis ni. Siapa-siapa tengok kemungkaran ubah dengan kuasa. Ubah dengan tangan. Kuasa lah. Kalau tak mampu ubah dengan lidah. Kalau tak mampu ubah dengan hati. Ataupun tunjuk benci. Ini adalah selemah-lemah iman. Selalunya hadis ni bila dibaca orang akan kata macam ni. Selalunya ulasan dia jadi macam ni. Ulasan dia tuan-tuan, siapa boleh cegah dengan kuasa, cegah. Siapa tak mampu cegah dengan kuasa, tuan-tuan cegah dengan mulut. Kalau tuan-tuan tak mampu cegah dengan mulut, tuan-tuan tunjuk meluat. Teh. Selalu dia macam tu. Sedangkan para ulama sebut hadis ni laisa tawaturana. Hadis ni sebenarnya bukan untuk satu orang manusia. Kita silap faham semua ni. Hadis ni bukan untuk satu orang manusia. Dia ada kuasa, dia guna kuasa. Tak ada kuasa dia kena guna lidah. Tak ada lidah dia kena cegah dengan hati. Hadis ni bukan untuk orang satu orang manusia tau. Hadis ini untuk golongan-golongan tertentu. Contoh macam ni. Nabi kata siapa di antara kamu melihat kemungkaran, hendaklah dia mencegah dengan kuasa. Cegah dengan kuasa ni, siapa ada kitab tulis kat buku tu, khusus kepada kerajaan. Tulis kat buku tu. Rupanya yang suruh cegah tengok benda mungkar kena cegah dengan kuasa ni siapa dia kerajaan kita tak boleh maknanya yang kena cegah kemungkaran dengan kuasa yang ada ni siapa dia ustaz pihak yang memerintah pihak yang memerintah dia mesti guna kuasa pasal kuasa tu duduk kat dia sebab itu kalau ada LGBT jantan-jantan betina-betina -jantan ni kerajaan kena guna kuasa dia sekat benda ni Kerajaan tak boleh bagi alasan. Tak apa, kumpulan ni kita kena nasihat dia. Kita jangan ambil tindakan. Kita kena nasihat dia. Tak, tak kena. Kuasa duk ada pada kamu. Kalau kamu tak guna kuasa, siapa lagi nak guna kuasa? Rakyat tak boleh guna kuasa. Kita bolehkah cekup LGBT, kita lanyak mereka habis-habisan Ustaz? Boleh bunuh-bunuh mereka? Bolehkah? Tak boleh. Zina. Zina. Nak cegah zina Yang boleh cegah zina dengan kuasa ni siapa? Kerajaan yang boleh Kita tak boleh Jadi kerajaan yang memerintah Kena guna kuasa dia Untuk cegah zina Cara dia ustaz Ikutlah Guna undang-undang yang telah Islam tetapkan Kalau tak nikah lagi Sebab satu kali Kalau dah nikah dah Rejam sampai mati Yang boleh buat tu kerajaan dia Kita tak boleh buat Ayah-ayah boleh buat tak? Contohlah wal contoh ada saudara kita, ada orang kampung kita lah contoh, orang kampung kita berzina. Kita cekuk dia, boleh tak kita ikat dia dekat tiang? Kita pula kata, dia ni berzina. Dia dah menikah dah. Jom kita rejam dia sampai mati. Boleh tak boleh? Tak boleh. Kita tak boleh buat benda tu. <laughs> Yang boleh buat benda tu siapa dah? Yang ada kuasa. Siapa ada kuasa? Kerajaan Sebab tu nak cegah kemungkaran, kerajaan kena guna kuasa. Pasal kuasa tu ada pada kerajaan yang memerintah. Dah hmm. ustaz nak ubah keraja, nak kerajaan tu nak buat dia perlu pada undang-undang. Nak buat undang-undang parlimen. Yang buat undang-undang ahli parlimen. Sebab tu nak cari ahli parlimen kena cari ahli parlimen yang faham agama. Boh di situ. Baru undang-undang agama Islam ni boleh ditegakkan. Baru undang-undang ni boleh berjalan. Kalau tidak dia tak jalan. Ada orang tanya saya satu, satu soalan, dia kata ustaz, tak apa ustaz, kita bagi orang kafir memerintah tak apa. Kita kata bahasa mudah dia boleh, orang kafir memerintah boleh. Tapi hukum Islam tak akan tegak kalau orang kafir yang perintah. Tu ya. Takkan orang kafir nak tegakkan Islam, confirm tak. Orang kafir dia akan tegak peraturan ikut dia. Habis tu yang nak tegakkan hukum Islam pada orang Islam ni mesti orang Islam. tu Sebab yang ada kuasa saja boleh buat cegah kemungkaran dengan kuasa ni. Kita tak boleh. Ayah-ayah anak anak kita wala yazbillah. Ada badik kita curi. Kita boleh ke kerat tangan dia? Tak boleh. Yang boleh kerat dia tu pemerintah Jadi pemerintah kena guna kuasa. Dia tak boleh guna mulut. Tak boleh. Baik. Jika tidak mampu jika tidak berkuasa dengan tangan, cegahlah dengan hati. Siapa yang ada kitab tulis itu. Itu untuk para ulama. Para ulama dia kena guna lidah. Cakap. Para ulama, tok guru, orang alim, ni kena bercakap. Tugas depa bercakap. Depa tak ada kuasa, jadi depa kena tegur. Dan kita yang ada kuasa, boleh ada kuasa bercakap, boleh bercakap. Cakap. Ayah ayah jadi ayah, boleh bercakap, cakap. Kita jadi mak boleh bercakap, cakap. Kita jadi pimpinan masyarakat boleh bercakap, cakap. Kita jadi ustaz boleh cakap, cakap. Itu tugas kita. Cegah kemunkaran dengan lidah, itu tugas kita. Kuasa, kuasa tak ada. Dan jika tidak berdaya juga, cegahlah dengan hati, tulis itu untuk orang awam. Orang awam, orang awam kebanyakannya yang tu lah. Saya nak cakap pun tak boleh, Ustaz. Oi. Saya ni nak nak suruh apa pun tak boleh, Ustaz. Saya Facebook pun tak reti, Ustaz. Oi. Apa pun tak boleh, kuasa, kuasa tak ada. Cakap pun tak boleh. Cakap pun tak boleh. Tak ada ruang Ustaz. Saya cakap boleh. Tak ada siapa nak dengar. Tugas kita tunjuk meluat. Macam mana nak tunjuk meluat Ustaz? Tunjuk meluat pada sesiapa yang ada di sekeliling kita. Duk menyembang petang Aku keram betul lah jenis jantan-jantan tino-tino. Aku kalau dapat kat aku. Aku lanyak cukup-cukup keram. Tunjuk benci kepada perkara mungkar tersebut. Itu tugas kita. Orang awam. leh, No? Kan? Hmm. Saya pun dulu mengaji hadis ni. Duk faham macam tu tak? Kalau guna kuasa, ada kuasa, guna kuasa. Tak ada kuasa, guna lidah. Tak ada lidah tak boleh cakap. Apa nama tunjuk benci dengan hati. Saya duk rasa tanggungjawab tiga-tiga tu duk dekat saya. Rupanya bila mengaji, oh rupanya ada. Hadis ini laisa bitartib. Dia bukannya macam tu. Kuasa untuk kerajaan. Lidah untuk orang yang boleh bercakap para ulama hati untuk orang awam. Oh. Rupanya macam tu. Hmm. tak apalah. Ya. Yeah. <coughs> Baik, sambung. Kita tengok nah. Kita baca laju-laju nah. Mengubah dengan tangan bermaksud menggunakan kuasa pangkat pengaruh yang ada untuk menyedar dan menghukum mereka yang melakukan kemungkaran. Orang ada kuasa kena guna kuasa. Mencegah dengan lidah pula bermaksud memberi nasihat, bimbingan, ingatan kepada orang yang terlanjur mengerjakan maksiat. Tuh. Begitu juga sorry, demikian pula menulis, menyiarkan berita yang memberi kesan yang baik, boleh boleh berlaku tu. Cakap pun boleh, tulis pun boleh. Adapun mencegah dengan hati ialah cara paling akhir sekali. Ia adalah cara yang paling mudah. Nampak simple kan? Tunjuk meluat ni nampak simple. Bagaimanapun, cara ini bukanlah cukup dengan mendiam diri tanpa usaha dan kerja. Tapi kadang-kadang lebih berkesan, lebih luas. Sebagai penutup, saya tak mau baca perhabis ni kita akan baca setakat tidak bekerjasama dengannya baca dekat tu ya cuma nak sebut ada orang pernah tanya hukum demonstrasi kalau ayah, ayah perasan orang tanya hukum apa hukum demonstrasi ya Ustaz hadis ni cerita tentang demonstrasi ya ni bila tengok benda mungkar ubah dengan kuasa hak tu pihak kerajaan ubah dengan lidah para ulama kita rakyat nak tunjuk meluat kepada perkara tersebut nak buat macam mana kita ni rakyat, kalau kata yang buat kemungkaran tu pihak yang memerintah. Kita ni rakyat nak tunjuk benci kepada kerajaan buat benda pelik-pelik ni, kita nak buat guna Yang tu yang baru ni kerajaan Turki, rakyat negara Turki keluar ramai-ramai tunjuk protes, tak mau LGBT, tak mau LGBT, tak mau LGBT. Kalau marah depan TV, siapa pun tak tahu. Ayah-ayah kalau marah depan TV, siapa pun tak tahu. Tapi kalau keluar ke jalan ramai-ramai tunjuk kita tak boleh hati tu. Jadi masyarakat nampak, kerajaan nampak, pihak yang buat merepek tu pun nampak kata rakyat tak setuju dengan perkara ni. Manusia tak setuju dengan maksiat ni. Ni dalil demonstrasi. Kalau lah orang tanya apa dalil demonstrasi? Ni dalil dah. No? Ada dalil. Baik. Termasuk dalam cara mengubah dengan hati ini ialah tindakan secara senyap-senyap seperti bersikap enggan memulia dan memberi penghormatan kepada mereka yang fasik dan melakukan maksiat tunjuk meluat lah bahasa kita ni tu pun cara protes tu, protes protes ni pun dipanggil cegah dengan hati tidak mempedulikan mereka buat tak tahu pada orang buat jahat itu pun dikira protes, dikira cegah dengan hati, atau apa-apa sahaja yang menunjukkan tidak bekerjasama dengannya oh maknanya kita kalau duduk tepi jalan tu Ustaz, kalau ada orang buat maksiat, kita ni tak ada kuasa nak tegur, nak cakap, nak apa, kita kena tunjuk meluat tu Ustaz, ya, tunjuk meluat tu, tunjuk protes tu supaya orang yang buat maksiat tahu kata kita tak suka tahu kata masyarakat yang ada di situ tak suka dengan maksiat tu rupanya kena tunjuk ini tanggungjawab kita bila kita duduk di tempat orang lalu lalang no mudah-mudahan kita dapat ambil sikit faedah daripada tajuk kita malam ni sikitlah eh? belajar lebih dah tu no jadi kesimpulan daripada tajuk malam ni duduk di tempat orang lalu lalang nombor satu jaga mata nombor dua jangan sakitkan orang di sana tak kira lah dengan mulut kah, dengan anggota kah, dengan harta kita kapal saja kah, kena jaga. Yang ketiga, kena jawab salam. Yang keempat, kena buat kerja amar makruf nahi mungkar. No, Mudah-mudahan perkongsian malam ni ada faedah dan manfaat. Bulan depan syok. Bulan depan syok. Bulan depan khususnya bagi orang yang suka bercakap kalau. Benda dah jadilah. Dia suka duduk sebut kalau. Kalau aku tahu itu, aku tak keluar. ni keluar insiden. Kalau aku tahu kena tipu macam ni Hari tu je aku tak bagi duit kat dia Boleh tak boleh kita duduk cakap Kalau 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 benda dah lepas Hak ni bulan depan kita mengaji Sedap ni tajuk ni sedap no? InsyaAllah Jadi cukup sekadar itu untuk malam ni Apa yang baik daripada Allah Ta'ala Yang buruk kelama di saya sendiri Mohon maaf terkasar bahasa tersalah kata Sekian Nabi Taufiq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم